Tapi sekadar satu spoiler, Anwar Ibrahim adalah antara mereka yang cukup-cukup rugi dalam PRN pada kali ini. Kita semua tahu PRN Sabah telah berlangsung semalam dan kita semua tahu setakat jam 2.51 minit pagi ketika video saya ini rakam, memang Dun Sabah tengah tergantung. Tidak ada mana-mana pihak yang memperoleh majoriti mudah untuk membentuk kerajaan. Dan sekadar untuk maklumat anda juga, Dun dekat Sabah ini ada 73. Bermaksud untuk membentuk majoriti mudah, mereka kena ada 37 kerusi DUN. Dan macam mana yang anda tahu, macam saya sebutkan, tidak ada mana-mana pihak yang memperoleh majoriti mudah untuk membentuk kerajaan negeri Sabah. Jadi sekarang ini memang sangat-sangat menarik. Ketika video saya dibuat pun, memang terdapat perbincangan demi perbincangan yang dibuat oleh parti-parti yang terlibat. Dan of course lah, ada dua faction yang besar. Satu GRS, satu lagi warisan di mana kedua-dua pihak ini tengah cuba melobi parti-parti lain mendapat undi yang sikit-sikit ini untuk bersama-sama dengan mereka membentuk kerajaan. Kalau anda tanya saya, memang secara favoritnya GRS akan bergabung dengan Pakatan Harapan dan juga mungkin, mungkin akan menarik beberapa parti kecil seperti UPCO dan sebagainya untuk mencukupkan 37 bahagian kerusi. Sekarang ini GRS ada 29, NMPH ada 1 jadi 30, and then campur dengan Upko mungkin 33 and then kemudian mungkin campurlah kod dengan beberapa parti kecil ke bebas ke apa-apa ke kau cuba bebas dah ada 38 tapi itulah warisan juga berpeluang untuk membentuk kerajaan negeri tanpa GRS tanpa BN dan juga tanpa PH dengan cara mereka bergabung dengan parti-parti kecil yang lain termasuk bebas seperti BN Upko uh, seperti KDM star SPP dan sebagainya untuk membentuk majoriti mudah 37 kerusi cukup tuan-tuan sekalian memang cukup jadi itulah. Sekarang ini kedua-dua pihak memang tengah bincang gila-gila, tengah cuba untuk tarik orang sana, tarik orang sini. Dan percayalah cakap saya, setakat yang saya cakap pada ketika ini, setakat waktu inilah, pastinya akan berlaku tawar menawar, pemberian wang itu, pemberian wang ini dan sebagainya. Yang penting kerajaan Sabah mestilah dibentuk pada malam ini juga. Tak boleh biarkan in limbo secara asasnya. Tetapi saya just nak bincangkan dengan anda tentang siapakah pada pandangan saya yang mendapat kemenangan dan juga keuntungan serta siapakah yang rugi sebenarnya dalam PRN pada kali ini. Perlu diingatkan untung rugi ini ialah dari segi pandangan saya dan tak semestinya parti yang menang besar tu ia paling untung dan sebagainya. So kita cerita dengan anda pada ketika ini siapakah yang the biggest loser dan juga siapakah yang the biggest winner dalam hal ini. Okey, kita pergi kepada yang untung dahulu, yang menang dahulu. Pertamanya yang untung dan menang ialah of course GRS dan juga orisan terutamanya GRS. Bukan sebab mereka mendapat kursi yang lebih besar tetapi kerana mereka ini bukan sekadar berjaya untuk mendapatkan kursi yang banyak tetapi mereka berjaya mengenepikan segala tuduhan rasuah yang terpalit pada mereka dan menyebabkan rakyat Sabah masih lagi mempercayai mereka untuk menjadi wakil-wakil rakyat dekat kawasan masing-masing. Kiranya benda-benda berkaitan dengan rasuah yang tersebar oleh Edward T itu dekis banyak sebenarnya ianya bukan sekadar tidak mampu untuk menjatuhkan JRS tetapi sebenarnya membantu JRS dan juga menjatuhkan pihak lain Waisan juga memang merupakan antara yang menang besar jugalah pada kali ini Bukan sekadar mereka berjaya menambahkan kursi dalam keadaan serba kekurangan ialah mereka bukan kerajaan kan so dana tu terhadlah tetapi mereka juga menyaksikan beberapa nama penting nama besar dalam politik tanah air tumbang di tangan mereka macam contohnya a uh, Saleh Said Keruak and then kemudiannya Anifah Aman semuanya tumbang di tangan calon warisan dan basicallynya tuan-tuan dan puan GRS dan juga warisan ini memang betul-betul menunggang sentimen rakyat Sabah yang mahukan parti Sabah mewakili orang-orang Sabah yang keduanya pemenang yang saya kira memang cukup-cukup beruntung sebenarnya ialah PAS sebab PAS ini tuan-tuan dan sekalian memang sekian lama mereka ini berusaha untuk mendapatkan kerusi sulung dekat Sabah sekian lama Datuk Ali Akbar Gulasan tu dah beberapa kali dah cuba untuk menegakkan PAS dekat Sabah tapi tak pernah berjaya. Tetapi pada kali ini, dekat kerusi N16 Karambunai, mereka telah berjaya untuk mendapatkan kerusi itu, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kemenangan itu sebenarnya walaupun dalam keadaan PN ini kalah teruk dan sebagainya kan. Tetapi kemenangan PAS itu sebenarnya bagi petugas-petugas PAS begitu bermakna. Anda tonton video-video ini.

بسم الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا يا الله ان شاء الله ان شاء الله وعليكم السلام Anda dapat melihat tuan-tuan dan sekalian betapa besarnya erti kemenangan the Dr. Ali Akbar itu dekat Karambunai. Begitu besar sekali signifikannya sebab inilah anak sulung PAS dekat Negeri Sabah selepas 50 lebih tahun berdeka negara kita ini kan. Memang this is the first time yang Sabah ini berjaya ada satu kerusi PAS dan diharapkan ini merupakan permulaan kepada kukuhnya tapak PAS dekat Negeri Sabah insyaAllah. Ta Jadi tanya kepada Dr. Ali Semoga anda berjaya menunaikan amanah pada penduduk Karnabunai dengan baik insyaAllah walaupun mungkin dalam serba kekurangan serta mungkin tak dapat dana dan sebagainya kan. Tapi mana lah tahu tiba-tiba Dr. Hadi pula menjadi sebagai kerajaan Sabah siapa tahu kan. Dan antara pemenang lagi ah ini pemenang paling besar lah bagi saya tuan-tuan sekalian dalam PRN Sabah pada kali ini ialah sentimen Sabah for Sabahan. Yang ini saya cakap terus terang menjadi pemangkin mengapakah rakyat Sabah memilih GRS dan juga warisan untuk menjadi wakil-wakil mereka. Bayangkan, GRS dapat 29 kerusi. Warisan dapat 25 kerusi. Memang kemenangan yang cukup besar. Anda katalah kalau GRS dan juga warisan ini bergabung, mereka sudah ada 54 kerusi. Dah saya rasa 23 kot daripada jumlah 73 kerusi Dun Sabah itu. Ini menunjukkan yang sentimen Sabah for Sabah ini memang sangat-sangat kuat, sangat-sangat mendebal. Dan kita semua tahu, sekarang ini Raya Sabah pun antara lain diminta ataupun ditanamkan persepsi betapa yang menjanamkan negeri mereka ialah parti-parti Melaya ataupun Kuala Lumpur dan sebagainya. Jadi sentimen Sabah for Sabah ini memang digunakan sebaik-baiknya oleh parti-parti Sabah ini untuk mendapatkan kemenangannya besar. Macam saya sebutkan, even GRS yang terpalit dengan skandal rasuah itu pun masih boleh menang besar. Walaupun tak cukup menjadi itu mudah, tetapi masih boleh menang besar. Semuanya so, kenapa? Kerana sentimen Sabah for Sabah ini memang cukup kuat tuan tuan Oskan. That is the biggest winner untuk saya pada PRN pada kali ini. Tetapi cukup berbicara berkenaan dengan biggest winner. Kita nak pergi ke era loser pula ke bahagian siapa yang rugi pada kali ini. Yang pertamanya yang rugi of course lah DAP tuan-tuan dan perempuan. Anda bayangkan mereka ini sebenarnya ada 8 kerusi tradisi mereka dekat Sabah. Di mana 6 daripadanya memang mereka pertahankan sejak sejak lama. Tetapi pada PRN pada kali ini mereka bukan sekadar gagal untuk menang dekat satu kursi pun dekat Sabah tu. Mereka memang ngap sayut. Habis kosong tuan-tuan dan tidak ada satu kursi pun yang mereka berjaya menang atau pertahankan dekat Sabah itu. Dan ini merupakan satu kejutan sebenarnya sebab kursi-kursi itu basically yang saya sebutkan tadi merupakan kursi tradisi. Dan kita memang menjangkakan pengundi Cina akan sokong DAP pun. Tetapi kali ini mereka memang kena kitai tuan-tuan dan satu kursi pun tak menang. Sehingga Anthony Locke pun angkat tangan dia kata saya bertanggungjawab atas kekalahan teruk ini sebagainya dan kita akan buat post-mortem. Dan ramai yang menyatakan ini merupakan antara titik tolak awal penolakan kaum Cina terhadap DAP. Kerana kata mereka DAP ini penuh dengan janji tapi satu pun tak ditunaikan. Dan secara asasnya sentimen ini ada peluang untuk merebak ke Semenanjung sebab kita semua tahu orang Cina dekat Semenanjung ini pun nampak DAP ni macam ah sembang je lebih kan. Tetapi tidak ada sebarang hasil yang boleh dibanggakan. Dengan ekonomi yang makin tak cantik buah madani, dengan masalah peluang pekerjaan, macam-macam lagi. Benda-benda yang memang menjadi essence kepada kaum iaitu bab duit yang itu gagal di-provide dengan baik oleh DAP dalam kerajaan madani. So kali ini memang teruk DAP kena kitai tuan-tuan dan sekalian dan bukan sekadar DAP. Parti amanah pun kena kitai langsung tak dapat kerusi yang mereka tandingi dan of course PKR yang dulunya basicallynya dapat jangka 2 3 kursi kan sekarang cuma tinggal satu saja jadi pakatan harapan cuma tinggal satu kursi tuan-tuan dan -tuan, -tuan, tuan sekalian dan menyebut tentang itu pihak yang kalah yang kedua atau rugi yang kedua ini ialah Datuk Sri Anwar Ibrahim kenapa saya cakap macam tu sebab Anwar Ibrahim ini Perdana Menteri tuan-tuan dan puan beliau ini PMX beliau hadir berkempen dekat Sabah gila-gila Sampai belum banyak kali cakap, saya lah Perdana Menteri yang paling banyak turun dekat Sabah. Saya ini itu, ini dan sebagainya. Macam-macamlah janji-janji dan juga kata-kata beliau untuk penduduk Sabah dan sebagainya. Even PMX boleh import KJ untuk datang berkempen dekat PR Sabah. Macam-macam lagilah tuan-tuan dawas klan. Tetapi walaupun dengan kehadiran Anwar, walaupun dengan jentera-jentera kerajaan datang turun untuk membantu kempen Pakatan Harapan dan kemudiannya orang kata apa segala dana segala projek pun turun macam hujan curah di bumi sebagainya kan tengok-tengok Pakatan Harapan cuma dapat satu kerusi saja tuan-tuan dan -tuan sekalian walaupun saya tahu oleh cokai akan kata oh bertanding 23 kerusi je pun dapat satu kira okey lah banding PN bertanding 42 dapat satu tetapi anda kena ingat macam saya sebutkan tadi, Anwar turun kempen tau. Bukannya Anwar tak turun kempen. Dia turun kempen. Dia spearhead kempen PH kali ini. Dan beliau datang bukan sebagai seorang ahli politik biasa. Beliau datang sebagai Perdana Menteri. Jentera kerajaan semua ada dengan dia. Tetapi walaupun dengan segala kelebihan itu pun, Pakatan Harapan cuma dapat satu kerusi saja tuan-tuan. Sekarang itu pun nyau-nyau ikan. Katanya lah kerusi itu pun sebenarnya kerusi tumpang. Tetapi for some reason, mereka boleh menang pula dekat situ kan. Tapi tak apalah. Belakang cerita yang tu, tuan-tuan dan puan-puan. Dan of course, saya boleh sebut juga yang Pakatan Harapan merupakan antara pihak yang rugi pada kali ini. Of course, kerana kita cakap lah kan tadi, mereka ni datang sebagai kerajaan tetapi memang kena kitai kau-kau dengan orang Sabah. Tetapi pihak yang ketiga rugi ini, yang ini saya kena sebut juga walaupun agak pahit untuk ditelan. Iaitulah Perikatan Nasional itu sendiri. Anda bayang, bertanding 42 kursi tetapi menang satu saja. Itu pun kursi sulung dekat Sabah oleh PAS. Even Ronald Yandi pun iaitu pengurusi PN Sabah, pengurusi bersatu Sabah boleh kalah dekat Sugut. Bayangkan ketua sendiri boleh kalah dekat PR ini tuan-tuan Northland. Dan saya cakap terus terang, PN ini tu tak boleh bersatulah. Mereka ini macam tak berbijak di bumi nyata ke masalahnya. Sebab sekian lama kita tahu yang dulu pun ketika PRN 2020 yang menyaksikan Perikatan Nasional dengan JRS membentuk kerajaan bersama kan yang dalam kerajaan JRS, PN, BN, whatever tu kebanyakannya ialah either orang-orang hajiji ataupun mereka yang melompat dari UMNO masuk ke Bersatu ataupun Barisan Nasional itu sendiri nak kata pure Perikatan Nasional Bersatu PAS tak ramai sebaliknya semua yang sama ada calon lompat ataupun bergabung dengan orang hajiji ataupun BN itu sendiri membolehkan mereka membentuk kerajaan Sabah pada tahun 2020. So, bila PRN Sabah kini wujud akhirnya PN bertanding atas kekuatan sendiri. Bersatu gerakan dengan PAS. Tak ada orang lain lagi dah. Takkanlah korang tak tahu kot yang memang PN ini sebenarnya tak pak, tak kuat pun dekat Sabah. Tetapi tetap dah letak sampai 40 lebih calon. Lepas tu kalah semua sekali. Tinggal satu je menang. Memalukan masalahnya. Walaupun begitu, saya tetap mengatakan bahawa kekalahan PH itu lebih memberikan. Sebab ialah Perikatan Nasional ini walaupun mereka letak banyak kalah semua dan sebagainya kan. Tetapi mereka ini bukan kerajaan pusat. Mereka tak ada dana, mereka tak ada jentera yang kuat untuk bersaing dengan Pakatan Harapan pun. Tengoklah kempen Pakatan Harapan bang, tengok dunia kan. Beri gila lah kempen dia orang besar-besaran, melampau-lampau tu. Tetapi itu tidak boleh jadikan sebagai alasan, oh takpelah at least kita okey berdengar PH. Tidak. Anda pun jahanam juga. So, kalau betul-betul anda hendak menyamakan diri sebelum PRU16 nanti, Postmortem kena buat dan tolong jangan duk nak terbang tinggi sangat tapi terlupa nak berpijak di bumi yang nyata. Jadi itulah bersatu betul-betul kena -betul rethink. Apa-apa pun dah sebaiklah Dr. Ali menang dekat Karabunai. Kalau tak terlalu kau dapat tahu tak macam DAP jadinya. Tetapi nak cerita tentang loser ini tuan-tuan dan -tuan, -tuan, sekalian. The biggest loser bagi saya ialah rakyat Sabah. Ini jujur saya cakap. Saya minta maaf dari Sabah. Saya tahu mungkin ada di antara anda yang kemar saya. Tak. Izinkan saya berbicara dengan anda dengan jujur dan polos. Sekarang ini saya tahu. Orang Sabah bengang kerana Sabah tidak maju. Orang Sabah bengang kerana Sabah ini negeri yang miskin. Prasarana pun kekurangan. Walhal Sabah ini negeri kaya. Sabah ini lebih kaya berbanding semenanjung pun sebenarnya. Sebab apa Sabah ada sumber bumi yang cukup banyak dengan petroleumnya dengan sumber aslinya, macam-macam. Tetapi perasaan dekat Sabah masih lagi menyedihkan. Bahkan kata Sabah-Sabah yang peribadi Sabah pun, perasaan dekat Sabah ini memang sangat teruk. Sampai orang kata apa memang tak terlawanlah dengan Senanjung ataupun ibu Sarawak pun senanyakkan. Padahal Sabah ini kaya. Jadi kenapa macam tu? Sebab sekian lama, orang-orang yang anda undi itulah yang menyebabkan Sabah jatuh. Anda dok salahkan Parti Malaya. Anda dah salahkan orang semenanjung Kuala Lumpur kerana menyekat pembangunan anda. Tapi sebenarnya mereka tak sekat apa-apa sangat pun. Mereka tak sekat pembangunan anda. Dan selama ini yang menjadi ketua kepada negeri anda bukan orang semenanjung. Tetapi orang Sabah juga. BN Sabah. And then kemudian kita ada GRS. Sebelum kita, kita ada warisan. And then kemudian kita ada PBS dulu. Orang Sabah jadi ketua Sabah pun. Tak pernah lagi orang semenanjung imported dari Kelantan ke, dari Johor ke, jadi ketua menteri anda. Tak pernah. Semuanya orang Sabah belaka. Tapi kenapa masih lagi negeri anda tidak mencapai kemajuan seperti mana yang sepatutnya selayaknya anda dapat? Sebab pemimpin-pemimpin Sabah inilah sebenarnya. Sebab orang-orang yang selama ini anda undi. Orang-orang yang selama ini anda letak kepercayaan tetapi harapkan pagar, pagar tak diharap. Itu kisah dia. Dan ianya tidak adil bila anda hendak meletakkan kelemahan dan juga kekurangan Sabah itu ke tengah Senanjung semata-mata. Sebab semenanjung ini mereka bukannya ada kuasa sangat dekat Sabah pun. Memanglah negeri ini memang Malaysia kan. Dia ada kuasa persekutuan dan sebagainya. Tetapi kita semua tahu Sabah ada sedikit kuasa autonomi. Jadi secara asasnya, kalaulah ada pihak yang perlu dipersalahkan dalam hal ini, ialah anda sendiri sebenarnya minta maksud cakap. Bayangkan, anda selalu merungut, oh jalan dekat Kinabatangan ini memang teruklah lah, jalan berlubang-lubang dan sebagainya, bawa 4x4 pun berjahat dan dah syaf, macam-macam lagi lah. Tetapi Bumutaradin masih menang dekat tempat dia. Dia macam mana cerita tu? Anda masih lagi mengundi pemimpin-pemimpin yang selama ini terbukti tak boleh harap untuk terus mewakili anda. Lepas tu anda bising, oh pembangunan tak jalan lah, air tak ada sebagainya. Tapi itulah, bila anda diberi ruang untuk membuat perubahan, anda tak buat perubahan. Saya tak nak ceritalah tentang dawaan setengah pihak, konon-kononnya pengundi-pengundi kat Sabah ini disogok apa-apa ke. Yang itu bukan, saya tak nak cerita pasal tu. Saya tak ada nampak benda tu di mata, tak ada bukti, tak ada apa. Jadi saya tak nak cakap benda bukan-bukan. Cumanya itulah yang betul-betul rugilah ketika PR Sabah kali ini Ialah orang-orang Sabah itu sendiri sebenarnya Kerana anda sekali lagi telah memilih mereka Yang ialah walaupun tidak dibuktikan lagi Tetapi ada skandal-skandal terpalit Dan mereka inilah yang sekian lama menjaga Sabah konon-kononnya Memerintah Sabah tetapi Sabah masih lagi berada di takut yang sama Jadi itulah seandainya kalau masih lagi pembangunan dekat Sabah itu terbantut ke ada janji yang tak ditunaikan ke apa-apa ke janganlah anda terus menyalahkan parti-parti Melaya jangan anda terus menyalahkan mereka berada dekat Senanjung kerana mereka dekat Senanjung parti Melaya ini mereka tak ada kuasa yang ada kuasa dekat Sabah ialah parti-parti Sabah jadi anda kata kalau keadaan masih tak berubah dan sebagainya then you need to point fingers at parti-parti Sabah lah betul atau tidak tetapi apa-apa pun saya hargai dan hormati pilihan rakyat Sabah. Bukan saya kata rakyat Sabah ni bodoh ke tidak. Saya cuma kata mereka rugi saja. Rugi kerana bila ada peluang untuk buat perubahan tapi mereka tak ambil peluang itu dengan sebaiknya.